skim pelaburan. Skim pelaburan kat Malaysia ni memang banyak. Hari-hari ada je skim pelaburan yang baru. Tapi skim pelaburan ni yang membezakan orang adalah sama ada betul-betul legit ataupun scam. So pada awal tahun 2021, pihak semboyan dah keluarkan satu video berkenaan dengan scam pelaburan yang melibatkan orang-orang kampung. Apa yang lebih menyedihkan dekat video tu, scam pelaburan orang kampung ni melibatkan orang kampung si penipu itu sendiri. Scam ni modus operandi dia melibatkan pelaburan dan perniagaan yang tak wujud. And cara diorang untuk scam orang ni, diorang katakan diorang dapat untung 130% dalam masa 2 minggu. Saya rasa Tan Sri Syed Mohtar Albu Hari pun tak boleh buat untung macam tu dalam masa 2 minggu. So, orang-orang kampung bila dengar benda tu, diorang rasa tertarik and diorang pun melabur. Tapi sayangnya, pelaburan tu memang tak wujud dan adalah scam. Diorang cakap duit daripada pelaburan ni, diorang nak buka bisnes-bisnes untuk gain keuntungan bagi kepada pelabur-pelabur ni. Tapi sayangnya, bisnes pun tak ada, pelaburan pun tak ada. Apa yang mengejutkan lagi pihak semboyan, kerugian yang ditanggung semua orang yang di-scam ni adalah RM300,000 dan membabitkan lebih daripada 26 orang. Dan pihak semboyan rasa lebih ramai mangsa dan lebih banyak kerugian sebenarnya yang ditanggung. Jadi lepas daripada pihak semboyan dapat aduan-aduan ni, pihak semboyan cuba berhubung dengan si penipu ni untuk nak berbincang berkenaan dengan kem pelaburan ni. Tapi bila pihak semboyan cuba call untuk nak berbincang, tak ada dapat apa-apa respon yang positif pun. Biasalah, dah menipu, orang mesti nak elak daripada kena tangkap, nak kena bayar, betul tak? So, pihak semboyan pun dah bercadang dengan mangsa-mangsa ni untuk buat pertemuan dekat rumah si penipu ni sendiri. Bila pertemuan pertama pihak semboyan nak pergi, si penipu tak ada dekat rumah. And yang ada pun family. And yang pihak semboyan sedih sekali adalah pihak family tak nak pun bagi kerjasama untuk kontak, ataupun pihak family tak nak pun bantu semboyan untuk cari si penipu ni. Bila pihak semboyan tanya mana pergi, semua kata tak tahu. Dengan anak sendiri pun kata tak tahu. And bila pihak semboyan dah sampai dekat rumah si penipu ni, ada yang benda lebih mind blown. Rupanya dalang di sebalik scam ni adalah satu keluarga, and anak dia pun terbabit sekali dalam scam ni. Anak dia terbabit dari segi pengutipan wang, maknanya macam mangsa-mangsa ni semua back in duit dekat anak dia, dan anak dia akan back in dekat mak dia ni. So pihak semua yang rasa memang sangat sedih lah, sebab budak masih dekat sekolah dah belajar untuk buat scam ni. Jadi conclusion pada pertemuan pertama tu, bagi pihak semboyan adalah gagal lah, sebab pihak semboyan tak dapat jumpa si penipu ni. Mana dek? Nak bincang ke tak nak bincang? Senang ke? Kalau kami dah pergi, kira dah habis cerita lah. Habis cerita, saya memang tak nak datang lagi lah. Dan salahkan saya. So pihak semboyan pun plan letak mata-mata dekat sekitar rumah si penipu ni untuk pantau apa aktiviti si penipu ni, macam mana apa semua dia. And bila dah dapat information berkenaan bila dia ada kat rumah apa semua, pihak semboyan pun plan untuk pergi jumpa kali kedua. Bila pihak semboyan datang kali kedua tu, si penipu ada kat rumah. So benda tu positif. Tapi sayangnya diorang tak nak keluar pun berjumpa dengan pihak semboyan. And sedih sekali, mak dia pun, mak kepada si penipu ni, maknanya nenek kepada anak dia tu, backup lagi anak dia. Datang sini, hari tu makcik kata dia orang tak ada rumah. Hari ni dia ada rumah, kenapa makcik tak bawa dia keluar? Nenek dia, apa, makcik tu kata, anak dia ni dah jumpa mangsa-mangsa dekat balai polis untuk selesaikan semua. Tapi bila kita tanya mangsa-mangsa, mangsa kata tak ada pun. Tak ada pun orang kata nak jumpa kat balai polis nak selesaikan benda tu. Memang bagi pihak semua sedih lah, sebabkan satu keluarga besar terbabit sekali dalam skam ni. So hasil daripada perjumpaan kali kedua tu pun menemui jalan buntu. Si penipu pun memang tak nak berunding cara berdepan dengan pihak semboyan dan mangsa. And pihak semboyan terpaksa ambil keputusan untuk bawa kes ni ke perundangan. And kes ni masih berjalan lagi, belum selesai lagi. Jadi kita sebenarnya nak lihat supaya benda ini dapat diselesaikan di luar mahkamah. Kita beri peluang sebenarnya, dan kita pun bincang dengan anggota polis. Kita buat keputusan bersama dengan rakan-rakan kita, dan saya dah rujuk dengan peguam kita. Kita akan minta kepada pihak polis telah buat keputusan untuk tuduh di mahkamah di bawah Seksyen 420. Betul. Jadi nasihat saya, wakil daripada pihak semboyan, tak salah untuk nak masuk skim pelaburan, tapi make sure skim pelaburan tu betul-betul wujud, legit, dan apa-apa perniagaan yang diorang lakukan untuk support skim pelaburan ni betul-betul wujud. Kita tak nak nanti kamu semua akan menyesal di kemudian hari sebab tertipu dengan skim pelaburan yang tak wujud.